Hari ni 15 Oktober. Hari Ahad, Sunday 15 Oktober 2023. We plan to do like a short ride recovery Ironman. Nadia yang propose this ride, tapi dengar cerita Nadia tak berapa sihat. Kita continue jugalah ride ni, just slow. And pagi ni hujan pula in my area, so but Paya told the night dah stop kata, tapi kita try je lah, kita tengok boleh. Okay, so for today kita plan, not to say plan, kita tak ada plan sebenarnya nak ke ride mana, pasal Nadia cakap dah kita nak pergi Batu Arang sekali lagi. And then tapi tak sure mana nak pergi, Batu Arang ke South Jawa ke, route dia macam mana ke. But kind of like 60-70 kilometers ride lah, pelan-pelan. Lately ni memang malas kayu, tak tahu lah disebabkan hujan ke atau nak prep basikal ke whatever. See how lah macam mana. Hujan pun dah berhenti alhamdulillah. So kita tengok sana macam mana. Okay, ciao. Off we go. Jenau utama Pak Ya lead the way. Parkway di situ. Parkway di situ.
cuaca alhamdulillah mendung, sangat mendung je. Ada rasa krimis, hopefully jalan balik. Tadi kita 4 orang, kita 5 orang. Kecil, Sam, Pak Ya, Rahman juga pasal. Now, kita join by Oweh. Oweh je kita. Kita pelan lah. Terima kasih ya. Ciao. Siapa suruh sana sini? Tak pergi buat salim ke? Tapi rata. Tak larat pakai biring tu, Mbak. Batu Arang. Batu Arang. Dah. Nadia mana Nadia? Nadia. Itu scam terbaru. Scam terbaru. Betul yang ti. Pasangan pasangan scammer tu. Dia bukan minum. Dia pula. Apa dia? Dia tak sihat. Apa tak sihat. Kita maafkan. Cuba cerita sikit menu apa ni, Sam? Menu rumah makan nasi lemak paru. Nasi lemak paru. Paling banyak sebab ambil sendiri. Nasi lemak paru ambil sendiri? Ambil sendiri. Kata nasi sendiri. Aku punya menu lontong. Ini 500 kilo. 500 kilonya, right. 500 kilo kalau ni. Kita tengok. Maulana? Maulana, menu apa Maulana? Ini nasi lemak, kari pap, separuh. Cik, dah separuh dah makan. Apa nama? Sotong, sotong, paru. Ui, memang ada lagi 200 kilo. Jangan cakap sedap. Ay, siap pau lagi. Kawan kita ni, dia kata tak selera makan kuih. Tapi... Tayap. Kek-kek tayap. Man, ni apa, Man? Lontong. Lontong? Ada bergedil? Sotong tak ada, habis. Sotong ni, ni, ni. Ni orang ni ambil sotong, ambil. Aku dah belasah. Oh, ini pun seorang ni. Kaki sotong. Orang jauh tak dapat sotong macam mana ni? Kita on the way balik dari Batu Arang, tapi ikut Bandar Tasik Puteri.
Kaka. Jami'ul Ihsan. Masjid Jami'ul Ihsan. Sam, kita kat mana Sam? Kita berada di Elmina West. Elmina East lah. Sorry, Elmina East. Aduh. Dari perjalanan. Mana aku nak buat video ni? Alah-alah. Daripada segala macam man cakap, segala macam tempat kita pergi ni. Rawang, Pasir Puteri. Kena scam ke ni? Menghampiri Selayang tadi. Menghampiri Selayang. Belas dekat rumah aku ah. Tadi daerah Selayang. Ha. Masuk tengah buluh dah gombak. Ha. Ini dah petani. Ha. Kata rokok copyright. Copyright sampai banyak-banyak daerah masuk. Ya. Ni dia kata macam dabung gila babas ah. 60 kilo. Lagi 30 40 dah 100 macam kita duk intan kan. Ha. 3 kali berhenti. Boleh. Okey, boleh boleh buat. Boleh achieve kan. Boleh achieve. Kita kena air kelapa kat area Pak Wai. Pak Wai ni. Okey ah boleh. Kalau macam ni 60 dah berhenti. Lepas tu tambah lagi 30 lagi mungkin. Okey. Okey sangat. Kita balik-balik. Sampai balik Elmina. Okey, dah sampai balik. Dapat 60 lebih. Jadilah. Apa mak? Tafa. Cuci pasir kali bang. Hari ni dalam 6
65-66 km je jangan buat coffee run sebenarnya. Then just average pun 20 lebih lah sikit je. Then dia lebih good lah, pelan-pelan balik, ambil mood balik. Nothing much to expect on this pace lah. Kita je santai-santai je. Alright, macam record video kita hari ni. See you in next video, insyaAllah. Alright guys, peace.